Tuan-tuan dan terima kasih banyak besar kerana isu ini saya percaya bukan saja diikuti cara dekat oleh rakyat Sabah tapi juga seluruh negara Malaysia. Kerajaan Persekutuan tentunya terikat dengan perlembagaan dan perjanjian dan menghormati proses perundangan. Sebab itu kita menunggu sehingga 11 November untuk mengadakan mesyuarat khas Jemaah Menteri dan mendengar talimat penuh dari Peguam Negara serta penghakiman Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu terkait pemberian khas kepada Sabah kepada Sabah. Setelah penelitian dan mengambil kira semua pertimbangan Kerajaan Persekutuan telah memutuskan untuk tidak membuat rayuan terhadap pemberian khas berdasarkan 40% hasil kerana ini juga termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan. Malah hari ini perbenaran melalui Ketua Siusaha Perbenaran menulis surat kepada Siusaha Kerajaan Negeri meminta supaya rundingan dimulakan segera. Jadi supaya tidak ada lagi penangguhan. Jadi saya nak jelaskan sebelum saya rujuk kepada bahagian kedua supaya mengelakkan kekeliruan. Ada yang menafsirkan keputusan Jabatan Peguam Negara untuk memfail rayuan itu akan juga uh, mengungkit uh, isu pertama saya jelaskan sekali lagi tidak ada rayuan dalam isu pemberian khas noktah yang dibangkitkan sekarang ialah apa yang kita maksudkan kekhilafan dalam penghakiman selain daripada yang perkara pertama tadi ya. Iaitu Kerana alasan penghakiman ini Pada faham kita Itu banyak yang terlanjur Yang bukan dalam bidang Perundangan Umpamanya Alasan penghakiman Antaranya mendakwa Kajian semula pemberian khas Yang dibuat Selepas 2021 menyalahi undang-undang dan tidak rasional dan um, malah mengaitkan kesilapan besar yang dibuat oleh kerajaan sejak 1974 ini bermakna kerajaan persekutuan di bawah Marhum Tuan Abdul Razak, Tuan Hussein Tuan Dr. Mahathir sehingga sekarang kerajaan negeri di bawah Tun Dato Mustafa, Tun Fuad Stephens, sehingga sekarang ahli-ahli parlimen yang terlibat dalam kerajaan dahulu sejak 1974 sehingga sekarang semuanya diputuskan sebagai ter ter terlanjur illegal, irrational, procedural improper dan mengabaikan tanggungjawab kepada negeri Sabah. Ini satu keputusan yang sangat serius dan sebab itu saya harap ahli alih -al parlimen semuanya membaca alasan penghakiman. Karena ini berbeza, saya tekankan. Saya tidak mahu ini jadi polemik politik dalam soal 40 peratus. Kerana itu tidak dirayu. Tetapi kenyataan-kenyataan yang kita anggap... Uh, tidak selaras dan tidak tepat harus dirayu. Kalau tidak, kalau tanpa rayuan ini bermakna hukuman ke atas kerajaan di bawah pimpinan Tun Razak, Kerajaan Persekutuan sejak 1974. Semua anggota kerajaan dan Tun Datuk Mustafa, Tun uh, Fuad Stephens. Sejak 74 di Sabah semua kerajaan semua pati yang terlibat. Jadi saya harap ini diikuti kerana pada hemat kita boleh kita teruskan rundingan malah rundingan telah diadakan. Mungkin prosesnya boleh ditanya, dipersoal tetapi bagi dalam pendapat kita proses rundingan antara kerajaan persekutuan dan kerajaan Sabah bagi mengkaji semula kadar pemberian khas telah dilaksanakan ya. Terutamanya sekat yang saya ingat malah di uh, masa beraja jadi Pilihan dan menteri sekalipun sudah dinaikkan mana naik setelah berunding ya. Dia bukan naik unilateral. Tapi saya tidak boleh menjawab secara terperinci selain daripada kerajaan madani sekarang kerana peringkat teknikal seperti mana surat yang dihantar hari ini untuk memulakan laporan itu akan dibawa ke jatuh kuasa uh, teknikal tertinggi di bawah yang dipengusikan oleh Timbalan Perdana Menteri 2 kemudian baru diangkat lagi kepada mesyuarat MA63 yang saya pengusikan bersama uh, hadir anggota utamanya premier Sarawak dan ketua menteri Sabah bagi kita adalah sah dan selaras dengan peruntukan 112 di perlembagaan persekutuan jadi um, jadi uh, sebab itu uh, persetujuan Sabah menaikkan kadar pada tahun 2022 semasa bera 125.6 juta. Dan sekarang bila kita teruskan dengan pemberian khas 600 juta itu dipersetujui sebagai interim dan dipersetujui uh, belum muktamad oleh kedua-dua dalam konteks ini Sabah dan Sarawak. Dan ini platformnya ialah malis tindakan perjanjian Malaysia 1993. Uh, itu yang diputuskan. Baik. Jadi untuk sekarang kita tentu boleh menyegerakan tapi yang dipetikai ini ialah bahawa uh, keputusan uh, menghukum kerajaan persekutuan kerajaan negeri maknanya seluruh di parlimen 1974... dan uh, ahli Dewan Negara negeri sebelum uh, di Sabah sejak itu tidak se apa yang kita lakukan yang menyebabkan saya menjelaskan ya terkeluar daripada 40% ni ya soal hasil 10 bilion perbelanjaan 17 itu tidak bermakna kita pertikai 40%. Saya nak tunjukkan Pandangan bahawa kita abaikan itu tak tepat kerana Sabah mendapat peruntukan tertinggi. 17 bilion dan umpamanya perjanjian MI63 menetapkan kawal selia bekalan elektrik mesti menjadi milik Sabah. Maka kita dah serahkan pada Januari 2024. Tetapi walaupun dia jadi milik Sabah, kita masih tetap menyediakan 1.2 bilion ringgit kerana keperluan elektrik Sabah. Begitu juga 765 juta ringgit untuk projek talian penghantaran Southern Link. Ya. Boleh dipertikaikan ini sebagai tanggungjawab kerajaan persekutuan, tapi kerajaan persekutuan ada pilihan, ada keutamaan, banyak negeri-negeri lain yang punya masalah. Jadi begitu juga dalam keputusan memasang solar hybrid madani untuk kampung-kampung seluruh Malaysia, kita mulakan di kampung-kampung di Sabah. Bekalan air bersih 1 bilion ringgit sudah disediakan. Projek sambungan kabel dasar laut Madani Salam dibangunkan SKMM sepanjang 3100 km kos 2 bilion ringgit dan lebuh raya Pen Borneo. Tan Sri Dato' saya memilih menyebut ini nak membedakan di antara proses rundingan yang mesti diteruskan dalam kes yang pertama iaitu 40% yang dimulakan dan sekarang ditingkatkan dengan kenyataan pengabaian yang kita tidak boleh terima sama sekali ataupun Keputusan yang mengatakan kita telah mengendepikan perlembagaan negara. Ya, mana ismat perlembagaan itu diketepikan. Satu keputusan yang mesti dirayu kerana kita mengharapkan ianya dibatalkan oleh mahkamah atas dari sudut tuduhan keras kepada semua kerajaan sejak 1974.